Seorang lelaki warga tempatan yang disyaki menunggang motosikal melawan arus di lebuh raya Suka sehingga menyebabkan kemalangan maut tampil menyerah diri di balai trafik Kajang. Siasatan dapati semasa kejadian, suspek dalam perjalanan dari Ampang pulang ke Kajang tetapi telah tersesat dan kemudian memasuki jejambat lebuh raya Suka dengan melawan arus. Dato' Sri Syahdan Kassim menyerahkan keputusan kepada pimpinan tertinggi Perikatan Nasional PN sama ada mahu mencalonkannya pada PRN kali ini. Ahli Parlimen Arau itu tidak mempunyai masalah sekiranya ditawarkan pencalonan di mana-mana kerusi dan termasuk di Selangor. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato' Sri Muhammad Sabu selamat jalani pembedahan pagi ini selepas dimasukkan ke Hospital Putrajaya kerana masalah appendix. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawana.com.